Girls. Good morning, teacher. Good morning, teacher. Okay. Good morning, teacher. Morning. Okay. Quick check itu dah siap tak? Dah, cikgu. Dah, cikgu. Dah, cikgu. Ada hantar dah kan? Okay, dah. Okay. We discuss ah. Ya. Okay. Okay, the figure shows a light bulb which is connected to a 10 volt AC power supply. Okay, 10 volt AC power supply. Okay, so the total resistance of the wire is 90 ohm. Okay, so the current drawn from the power supply is 0.1 ampere. Okay, what is the input power in the transmission system? Okay, 10 volt ni apa? 10 volt ni mewakili apa tu? First, you kena summarize dululah soalan tu kan. Summarize. Basically, 10 volt is the voltage in input kan. So, cikgu tandakan sebagai VI eh. VI so equal to 10 volt. Okay. Kemudian, apa yang lagi yang kamu tahu kat situ? Resistance dia, resistance equal to 90 ohm. 90 ohm. Okay. And current drawn from the power supply is 0.1 ampere. So the current, actually is current input dia equal to 0.1 ampere. Yeah. Okay, dalam soalan tu dia tanya. Okay, what is the input power in the transmission system? So, formula apa tu nak pakai? Power input P. Kita simbolkan I lah. Power input equal to formula apa? Voltage. Input, isn't it? Okay, times dengan I input lah. Eh, I input tu I ni eh. Ha eh. Kita apa tu. Okay, so equal to the voltage is 10 volt. Okay, times dengan 0.1. Kita akan dapat ini. One. Oh, dia punya SI unit. Power. Watt kan? Okay. Okay, settle number one. Okay, number two. Okay, what is the power loss from the wire? Power loss. Hari tu cikgu tak bagi kamu formula kan? So, the formula for the transmission, kalau dia berlaku power loss, actually power loss formula dia P equals to I I square R. Okay. So the power loss from apa during the transmission in the cable actually is I square times dengan R. That's why bila current high, so power loss akan jadi high. Jadi semasa penghantaran transmission electrical tu melalui kabel, kita kena reduce dia punya current. Eh? Macam mana cara kita nak reduce current? Kita daripada awal tu masa keluar daripada generator, contoh daripada pencawang utama tu, voltage tu kita kena high kan.
kita kena increase voltage to decrease the current. Faham? Jadi bila current decrease, dia akan power loss akan kurang lah. That's why daripada mula-mula awal, mula-mula masuk daripada penjana hydroelectric lah contohnya kan. So voltage tu mesti kena increase supaya kita dapat decreasekan current. Okay? Jadi bila current decrease, power loss transmission tu akan jadi kurang lah. Jadi bila dia nak pergi, tenaga elektrik tu nak masuk kepada consumer, dia bergantung kepada penggunaan consumer lah. Contohnya kalau industri berat, dia akan guna voltage high kan. Jadi daripada voltage yang high tadi, dia akan gunakan transformer step down pergi kepada industri dan dibekalkan kepada consumer-consumer lain lah. Jadi sepanjang grid national tu, maksudnya dia akan ada banyak transformer step up and step down. Okay, jadi ini power loss. So you terus saja masuk dia punya apa? Nilai tadi. So 0.1 square kan? Square. Kita times dengan resistor 90. So you akan dapat answer power loss berapa? 0.9 watt. Cikgu, Valencia kata dia tak boleh masuk. Ya. Yeah. Yeah. Terima kasih cikgu. Okay. Okay. Next, number three. Okay, what is the efficiency of the transmission of electricity? Jadi, daripada soalan ni, kamu terus apa kata efficiency tu, kamu dah tahu dah apa formula dia kan. Efficiency is power output kan, divide dengan power input. So you times dengan 100% kan, 100%. Jadi dekat sini apa yang tak ada daripada formula efficiency ni, apa yang you nak kena cari dulu? Power output. Output power. Output power kan. So output power tu you boleh dapat dari mana? MPU. Macam mana you dah dapatkan output power? Tadi kita dah cari dah input power is 1 watt. Okay, so apa semasa transmission ni dia akan berlaku power loss kan? Power loss. Okay, jadi power output tu you akan dapat berapa je? 0.1. Because you kena minus, isn't it? So power input tadi you kena minus dengan power loss, betul tak? Yeah. Okay, tolak dengan power loss. Okay, jadi power, ni power input eh. Minus dengan power loss. Power input tadi kita dah kira dapat 1 kan. So 1 minus dengan 0.9. So kita dapat 0.1 watt. Itu dia punya power output. Jadi tinggal masuk dalam formula ni je lah. Betul tak? Okay, so you masukkan dalam formula ni. Efficiency equal to power output dia 0.1, okay, divide dengan power input dia 0.9, power input dia 1 kan, okay, times dengan 100%. So answer you dapat ni 10%, efficiency. Yeah. Okay, finish eh. Next, number 2.
Okay, the figure shows the same light bulb in A, which is connected to the same AC power supply in A through transformer. Okay, assume that the transformer are ideal and current drawn from the AC remains as 0.1 ampere. Okay, what is the efficiency of the transmission of electricity? Okay, sebenarnya okay, 10 volt dia pakai voltage input yang sama. Okay, 1:10 ni mewakili apa ni? Dengan 10:1 ni. Turns. Number of turns kan? Yes. So number of turns of primary to the number of turns of secondary is 1:10, isn't it? Maksudnya NP divide dengan NS equal to 1/10 kan? Yang ini pula N, ini dengan ini transformer ini kan? So N ni N, NP ini dia punya NS, betul tak? Okay, ya? Yeah? Jadi dari sini kamu nak kena cari apa dulu mula-mula ni? Okay, kalau ikutkan ini kita tahu dia punya kita tahu dia punya B ideal, B input dia 10 volt eh 10 volt. Okay. Kemudian apa lagi maklumat yang diberi? Ideal kita tahu 0.1 ampere. Okay. Kemudian ni I input eh. Yang ni I input. Okay. Maksudnya sepanjang mula-mula ni daripada awal ni dia punya I input dia 0.1 ampere. Okay. So daripada formula efficiency tadi kita tahu formula dia adalah power output over dengan power input times 100%. Jadi kamu kena cari dia punya current, secondary current dulu. Ni current input kan? Current yang daripada input punya. Sekarang ni you nak kena cari current secondary yang melalui ini pula. Daripada formula apa? Nak cari ni, IS. Okay, apa relation antara number of turns dengan number of turns dengan current? Formula transformer ni. Okay, so kamu kena ingat formula transformer ni ingat eh. Okay, first kan kait antara voltage dengan number of turns. So katakan VS over dengan VI kan. VS secondary. Okay, VP eh, VP. Okay, equal to dengan NS kan? Kita nak kaitkan antara number of turn. NS dengan NP. Divide dengan NP eh. NP. Okay. Sebenarnya ada satu lagi dia kalau nak kaitkan dengan current. I. E. IS. Divide dengan IS. Okay. Jadi formula untuk transformer ni, tiga ni yang perlu kamu hafal. Eh? VS over VP equal to NS over NP equal to IP over IS. Jadi macam mana you nak dapatkan tadi kan IS ni, yang cikgu kata ni IS. Okay, so kamu gunakan inilah, NS over NP equal to IP over IS. Jadi dalam soalan ni dia dah bagi kan.
NS over NP tu. Okey, cikgu gunakan NS over NP ya. Sekarang kita nak cari IS kan? Jadi IS, cikgu terbalikkanlah eh. Cikgu terbalikkan NP over dengan NS. Dia akan jadi IS atas, kalau I dia mesti atas tu terbalik. IS over dengan IP. Okay, sekarang kita nak cari IS tu tak? So IS, cikgu ambil situ eh, letak sini eh. IS sama dengan the number of turn pada P, okay, divide dengan NS, okay, then you akan times dengan times dengan IP, betul tak? Kan? Ya, yeah, cikgu ambilkan dari sini. IS equal to, jadikan IS tu sebagai dia punya subject of formula. So NP over NS times dengan IP. Okay, then ni ni equal. Okay, NP over NS, you boleh dapat dekat sini. Nampak tak? Ini adalah number of turns ratio kepada number of turns primer kepada secondary kan? Ni primer, secondary. Jadi ini primer, ini secondary. Jadi NP over NS. Jadi 1 over 10. Jadi you pakai 1 over 10. Okay, times dengan okay, IP ni, I ni lah. Ni input ni. Oh, ada IP lah macam tu eh. Ni V, V primer lah. Yang kita dah biasa pakai macam tu kan. Okay. So current pada primary primary 0.1. So you times dengan 0.1. Okay. Then, sekejap eh. Hello. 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 Okay, teruskan tadi. You akan dapat ni 0.01 ampere kan? IS. Okey, jadi daripada sini kita bawalah. Okay, kemudian kamu kena cari dia punya power loss. Jadi semasa transmission tu dia akan berlaku power loss kan? Jadi power loss, power loss P equal to formula dia tadi apa? I square, I square, I square. Okay, cikgu. Ya. Yeah. Cikgu, ideal transformer pun ada power loss ke? Assume that the transformers are ideal and if I'm wrong. Kalau kalau dia kata idle transformer, mestilah efficiency dia 100%, betul tak? Tapi kenapa dia suruh cari efficiency dia? Ini actually kita nak gunakan formula assume that the transformer idle and the current drawn from the AC remains at 0.1 ampere. Oh. Cikgu maksudnya tak payah buat working, just cakap dia 100% je ke? Tak boleh.
Tak boleh. Sekarang ni dia suruh kira. Maksudnya bila efisiensi ni maksudnya ada nilai, satu nilai efisiensi untuk transmission tu. We assume that the transformer are ideal and the current drawn from the AC remain at 0.1 ampere. Maksudnya yang ini 0.1 ni dia hanya daripada AC kan, daripada apa first turn ni kan, yang primary primary turns ni. Tapi bila dia dah masuk kepada secondary turn, you kena cari dia punya current yang melalui secondary pula. So di sini dia cakap yang ini saja yang ada berlakunya apa, kita anggap dia sebagai ideal transformer. Tetapi bila di sini dia dah ada berlaku kehilangan tenaga juga. That's why bila tu you kena cari power loss pada yang secondary ni. Faham? That's why you kena cari power loss yang pada secondary coil ni. Okay? Dia kata assume yang pada ini saja. Daripada AC ni yang input ni saja yang dia kata ideal. Tetapi yang sini dia tak cakap ideal. Betul tak? So di sini maksudnya masih berlaku lagi kehilangan tenaga tu. Berlaku lagi power loss. That's why you kena cari power loss dia. So power loss pada secondary. So I square times R. Jadi kat sini you akan dapat dia punya I sekunda lah. Betul tak? I secondary ni 0.01. Ni 0.01 power of 2 kan. So times dengan resistance. Resistance dia 90 ohm. So 90 ohm. Okay. So you akan dapat power loss pada secondary secondary coil. 9 times 10 power of negative 3. Okay, tak apa. Kita buat dalam perpuluhan ni. 0.9 watt lah. Sama Okay. And barulah you pergi kepada formula efficiency. Jadi efficiency of the transformer, power output, okay, divide dengan power input, okay, times dengan 100%. Jadi kira ni power output tadi. Okay, how to get power output? Sama macam soalan yang sebelum ni tadi. Power input dia still sama kan? Still the same, dia continue continue kan daripada soalan nombor satu kan? So power input dia 1 watt, isn't it? Jadi power output you kena tolak lah dengan power input. So 1 minus dengan 0.009, okay, then divide dengan dengan power input VI, isn't it? Voltage input dia 10 kan? Voltage input dia 10. Okay, times dengan apa tu? Times dengan current input dia 0.1. Betul tak? Okay, ni power input ni daripada formula VI ni tadi equals V input, okay, times dengan I input. Okay, I input. IP lah. IP ni. Okay, power daripada primer. Ni primer. Okay, so you dapat sini. Equal. Answer dia berapa? Ni times dengan 100%. $0.991. That times 100%. Dah sure.
bukan 99.1? Yeah, teacher, it's 99.1. Kan? So 99.1. Okay, percent eh? Itulah efficiency dia. Jadi, faham tak maksud kenapa, kalau memanglah dia cakap assume kalau ideal transformer ni maksudnya keseluruhan ni akan jadi ideal transformer. Tapi dia kata ini saja, assume that the transformer ideal and current drawn from AC remain as 0.1. Maksudnya dia kata transformer yang pada bahagian primary coil saja. Tetapi bila dia dah transfer current masuk kepada secondary coil, dia masih lagi berlaku power loss. Jadi power loss tu tu yang kamu nak kira-kira dulu tu. Power loss pada secondary coil, eh? Okay. Okay, next. Question number 3, eh? Okay, ni. Okay, number 2. State 3 example of renewable energy resource dengan tu. Okay, senanglah kan? Okay, apa example of banyak kan? Hydroelectric energy, tetap yang renewable eh. Okay, ada solar energy kan? Solar energy. Contoh lain apa lagi? Energy biomass. Wind. Okay, biomass. Wind. Okay, banyaklah. Okay. Then yang B tu, non-renewable resource. Oil. Betul tak? Oil. Coal. Okay, nuclear energy kan? Nuclear energy. Okay, number 3. Okay, 5 megawatt of power is transmitted by power cable with which have a resistance of 10 ohm. So the cables are at voltage of 275. Eh? This one 275 kilovolt. Okay, calculate the current in the cable and the power loss from the cable. Ni apa ni? Power ni. Power apa tu? Mostly power apa? Power in? Input, isn't it? Is transmitted. Jadi power input dia adalah 5 megawatt lah. Mega ni times 10 power of 6 kan? Okay, what? Okay, kemudian resistant ada 10, ni resistant, kita tahu dia bagi 10 ohm. Okay, voltage of 275 tu mewakili apa? Voltage apa tu? VP kan? Okay, VP dia 275 kilo eh. So this times dengan 10 power of 3 volt. Okay. Okay, next. A lah, kita jawab soalan A. The current in the cable. Macam mana you nak tahu current pada cable tu? Dia bagi ini. Ini semua maklumat ni boleh guna ni. So, regarding the formula of power, isn't it? Power, daripada power input tu lah. Power input equal to voltage input atau voltage VP tu kan? Okay, times dengan IP lah sebenarnya kan? Okay, so dia dah bagi kamu maklumat ni. Power input tu masukkan aja 5
and power of C equal, okay, voltage primer you dah tahu 275 times dengan 10 power of 3. So you nak cari IP dia kan? Okay, dapatkan I primer dia, I input dia, dapat apa? Kira eh? Okay, you dapat berapa? 5 times 10 power of 6 divide dengan 275 times 10 power of 3. Dapat berapa? 18.18. So you need dia ampere lah kan? Okay, sekarang dia suruh cari dah dapat dah current in cable. Okay, now you nak cari dia punya power loss. Power loss dia. So from the formula power loss apa tadi? E equal to I square R kan? I square dan tengah R. Okay. Now ni equal I tadi lah. I input lah 18.18 square okay, times dengan resistance. Resistance dia baik dalam tu 10 kan? So you dapat, dapat berapa? Berapa power loss dia? So 3305.1. Tak apalah, kita round off jadi ni. Boleh eh? Okay, next. Number 4. Okay, figure 3.9 shows a block diagram for the energy conversion in a hydroelectric power station. Okay, power and potential energy of water 2. Ni apa? Energy of falling water. A tu apa? A tu sebenarnya apa? Potential energy. Potential lah. Dia dah, yang first tu dah potential energy dah. Kinetik ke cikgu? Dia tukar kepada kinetik. Kan? Kinetik. Energy lah. Of falling water kan? Okay. Yang B pula. Then kinetic energy of falling water ditukar kepada energy of rotating turbine. Apa tu? Apa tenaga dia? Kinetic energy juga kan? Dia nak putarkan turbine tu. Dia bergerak kan? So kinetic energy lah juga. Okay, kinetic energy of rotating turbine. Okay, then C. Electrical energy. So ini electrical energy. Okay, ada soalan tak setakat ni? Dah boleh kita bincang? Ada eh? No. Okay, sebenarnya kita dah habis topik tau. Topik chapter 3 ni kita dah habis dah. Okay, jadi yang hari tu punya kan cikgu ada bagi sebelum cuti midterm kan? Latihan kertas 1 chapter 3. Kemudian contoh soalan daripada
bahagian A, bahagian B, bahagian C kan? Okay, you all dah try buat tak? Cikgu dah assign juga dalam GC tu. Sebab hari tu kita tak habis chapter, cikgu bagi separuh lah. Kod lah kalau yang dah apa dah cuba buat tu. Mana yang cuma soalan-soalan yang belum di belum ajar tu kamu dah boleh sambung balik kan? Okay, eh? Okay. Kita kalau sebab hari ni cikgu tak ada apa, tak ada plan nak nak masuk chapter 4 lagi. Okay. So kita bincang ini dululah eh. Soalan ini, soalan 3.1 paper 1. Okay. Kita tengok soalan ini. Okay, so the operation of a transformer, nak suruh seorang-seorang jawab lah. Dah lama tak dengar suara ni, rindu. Boleh? Okay. Siapa nak jawab dulu? Tengok susunan. Ain. The operation of a transformer based on what? Ain? Transformer ni dia dia operation dia berdasarkan apa? Kinetic effect tak kan? Heating effect tak juga. Electromagnetic induction. Catapult field. Mana? C kan? Betul tak? Answer C eh? Sekejap lah cikgu nak conteng masuk sudu sekejap. Okay, cikgu kena save dulu dalam PDF. Okay, kamu ada correction soalan tu kan? Cuba jawab dulu. Sementara cikgu tukarkan dia ni. Thank you.
Okay. Okay, jadi answer number one is C eh. Okay, electromagnetic induction. Okay, number two, why is alternating current used instead of direct current in the transmission of electricity through long distance? Why is AC used instead of direct current? Answer for A, only alternating current can flow through the cable. Okay, B, alternating current voltage can be stepped up or stepped down by using transformer. Okay, C, most of the electrical appliances work only with alternating current. D, generating direct current is more complicated. Mana yang sesuai? AC ni. Jadi untuk jadikan transformer function, kita mesti kena pakai AC current eh. Jadi answer dia B lah. Betul tak? Alternating current voltage can be step up or step down by using transformer. Okay. Sebab dia nak hasilkan changing of magnetic flux. AC ni dia akan hasilkan changing of magnetic flux. Eh? Bila proses electromagnetic induction nanti eh? Pada transformer tu. Okay, so number three. In the transmission of electricity through cable, the energy loss is directly proportional to apa? Formula tadi P sama dengan I square R, isn't it? A ke cikgu? Jadi apa? Dia bergantung kepada current dengan resistance. The power transmission cable, the energy loss is directly proportional to power. Current. Okay, resistance. Nah, resistance of cable. Cikgu, B dan C pun boleh ke atau? B dengan C boleh kan? Dia power loss ni bergantung kepada current. Ya. Yeah. Resistance of cable kan? Ada dua. Okay. Number four. The function of the transformer in the transmission of electricity is to function transformer. C ke cikgu, reduce the time. Function transformer yang teacher B, change the voltage. Okay, next number five. Which of the following materials would you use as the core of an electromagnet? Iron. Copper. Iron. Iron. Okay, iron. Yeah. Okay, number six. What are the polarities of the parts labeled X and Y of the horseshoe electromagnet shown in the diagram below? Ni kita tengok aja. B. Apa answer? Okay, kamu nak kena pakai apa ni? Tengok current dia lalu kan? Ni. Ini dan dia masuk ikut sini. Dia masuk lalu atas ni kan? Ya.
atas pergi ke belakang dan masuk, maksudnya dia punya current dia akan jadi macam ni kan. So apa kaedah yang nak kena guna ni? Right hand grip rule. Right hand grip rule. So kamu genggamkan tangan kanan kamu, ikut empat jari tu masih ikut arah current, isn't it? Okay. Jadi thumb tu akan tunjukkan arah apa ni? You punya thumb nanti kat sini kan? Ni, not. Ni not. X not. Okay, then pergi tengok lagi aliran current tu. Ni naik dan ni. Dia akan turun macam ni. Okay. Lepas tu dia ini. Di sini turun. Dia turun macam ni kan? Ya. Yeah. Ni pun sama juga. Gunakan right hand grip rule. Jadi Y tu akan jadi? Not. Not juga. Answer? A. A. Ya? Yeah? Okay. Boleh faham? Boleh. Okay, ya? Yeah? Okay, number 7. What is the name of the electrical device that uses a low current primary circuit to switch on or to switch off a high current circuit? Transformer. Relay. Electrical device. Apa? Relay. Relay kan? Kalau kamu perasan hari tu cikgu, dalam PowerPoint cikgu tu ada satu alat nama dia relay. Relay ni sebenarnya dia menggunakan low current pada primary circuit dia kan, untuk trigger current yang besar pada dia punya secondary circuit. Nanti refer balik semula dekat PowerPoint tu. Okay, 7B. Number 8. What is the efficiency of an ideal transformer? Ideal. 100%. Yes, 100%. Okay, number 9. The core of a transformer is normally made of soft iron. The reason for this choice is because soft iron will be easily magnetized and demagnetized. Yes. Easily magnetized and demagnetized. Okay, number 10. Which of the following statement about transformer is true? B. B. Second, yeah. Right? Function only when direct current is used? No. No, kan? No. Okay, only when alternate current. Yes. Okay. 11. Both electric motor and generator. Two. Generator. D ke cikgu? Donkey. Yeah. A ke cikgu. Okay. Okay. Kedua motor. Motor dan generator. Motor ni, motor kita nak hasilkan force kan, generator kita nak hasilkan current. So A have commutator as one of its components. Dua-dua ada commutator kan? Have commutator as one of its components. Cikgu, bukan ke generator je ada commutator? Kejap. Motor kan DC, ada DC motor dengan AC motor kan? Ya, yeah, dia ada commutator juga. Oh, ada ke cikgu? Okay. Dia ada, kalau AC dia ada dua commutator. Kalau DC dia ada satu commutator. Slip ring dengan slip, apa satu lagi tu? Slip carbon ring, brush. Satu lagi apa nama dia kan? Generator ni pun sama juga, dia ada generator yang AC dan generator yang DC. Pun ada commutator. Okay. Use electrical energy ni tak boleh lah kan. Generator saja yang motor saja yang akan guna electrical energy, betul tak? Generator nak hasilkan electrical energy. Okay. Produce electrical energy pun tak boleh juga, sebab yang nak produce electrical energy ni generator saja kan, motor tak. Okay, convert energy from one form to another form. Convert energy. Ni betul lah, betul tak? Kalau motor dia akan convert apa? Kinetic energy kepada untuk dia nak hasilkan force, betul tak? Convert energy mesti ada berlaku. Yeah. Ini betul. Ni.
have commutator as one of its component? Patut ada kan? Cikgu ada. Have commutator as one of its component. Mungkin sebagai salah satu component. Betul, kena ada. Dua jawapan ni kot. A dengan D eh. Okay, cikgu. Okay. Number 12. According to the Fleming's left hand rule and the Fleming's right hand rule, the thumb represent Fleming left hand, right hand. Thumb. Thumb. With the direction of force ke? Kan FBI tu kan? FBI. Dia sama je. Bila you tukar kepada right hand pun, thumb tu tetap akan menunjukkan direction of force kan? See. 12, okay. Number 13? D. And ideal transformer. Donkey. Okay. 14, transformer reduces the potential difference of an alternating current from 240 volt to 6 volt. If the number of turns in the secondary coil is 160, how many turns are there in the primary coil? Kena kira sikit. Ini dia punya V. Go E ke? Dah kira dah. Ini VS kan? Okay. 240 divided 6 pada secondary ni. Ni NS kan? Jadi formula transformer kita nak cari VP kan? Over VS. Jadi gunakan VP over VS. Over VS equals to NP over NS. Sini kan NP over NS kan? Jadi kamu dapatlah NP tu tak? MP. Ya, 6400. Okay, kira dapat answer 14, jawapan dia E kan? E. Ya. Yeah. Okay, 15. Input voltage and output voltage of an ideal transformer is 240 volt AC and 12 volt AC. Jadi dia tahu. Okay, kira kan? MP 240. Okay, dia punya VS dia 12. Okay, if the current in the primary coil of the transformer is 5 ampere, ini I primary kan? Okay, 5 ampere. Okay. What is the value of current in the secondary coil? Dia suruh cari IS. Di formula kalau nak dapat IS over IP kan equal to, kaitkan dengan voltage ni, dia akan jadi voltage P kan kat sini, VS kan, jangan terbalik tau. Kalau I tu dia mesti atas IS, atas tu mesti P, VP. Okay, jadi VP dia 240 divide 12. Divide dengan 12. Times dengan 5. 100. Yeah. Yes. Okay. Correct. Okay, number 16. A transformer with 50 turns in the primary coil. Baca eh. Ini NP dia. And 250 turns in the secondary coil. Ini NS dia. The primary coil is connected to 240 volt AC power supply. So ini the VP dia. Which of the following statement below is correct? Alternating current is produced at the secondary coil. Ini betul ke? Salah kan? Alternating current produced pada primary coil
Okay, output power is greater than input power, betul tak? Betul. Berapa output power dia? Output power is greater than input power. Kenapa tak betul? Betul, cikgu, betul. Because the primary tu bigger, secondary tu bigger than primary kan cikgu. Jadi apa formula dia? Okay, kamu kena kira lah, betul tak? Jadi NP over NS equal to VP kan? VP over VS. NP 50 bahagi dengan NS 250. Okay. Kamu nak cari VP eh? VP. Nak cari VP. Okay. Ini times dengan VS dia. VP dah tahu. Sorry. Nak cari VS. VS equal to NP times NS times dengan VP, betul tak? VP sini berapa? Ni VS 240 eh? So VS dapat berapa? Forty-eight. So 48 eh? Ni 48 volt. Jadi kamu nak bandingkan output power ni pada output power sama dengan voltage S. Output secondary kan times dengan IS. Dapat berapa? VS dia 48 kan times dengan IS dia. Alamak, aku cari IS. Tak apa, cari power input pula. Power input kita tengok je, cuba bandingkan VI darab dengan VP darab dengan IP. VP dia 240 kan? 240 times dengan IP dah, betul tak? Tak apa, kita tak dapat nilai I tu, tak apa. Dari sini kita boleh bandingkan dah sebenarnya. Jadi power input sebenarnya akan lagi besar daripada power output, betul tak? Ni output power is greater, kena cari juga kot dia punya dia punya current. Tak semestinya kan? Tak semestinya dia ni. Okay, so cari current dulu. Current secondary ni dapat berapa? Kamu gunakan formula ni. NP over NS equal to IS over dengan IP. Dapatkan formula ni. So dapatkan IS, NP over NS ni. NP dia primary dia 50 kan? 50 divide dengan 250 sama dengan, okay. Apa cakap ni? Dapat dah? Cak formula dia NS over NP equal to VS over VP kan?
Okay, sama lagi dengan I P over dengan IS. PT dengan tekanan PT. Sekunder tekanan PT. Bagi dengan PT. Sama dengan voltage sekunder. Voltage secondary dia berapa tadi? 48 bahagi dengan voltage primer. Dapat VP tadi. VP kita dapat 5 ni. Voltage sekunder dapat 48. Voltage sekunder 48. Ini tadi silap kan ni. Voltage sekunder 48 volt. Jadi kat sini 48 over dengan VP sama dengan kita tak tahu lah. Karen berguna Okay, tadi siapa jawab B, output power is greater than input power. Okay, ni C, output voltage is greater than input voltage. Output voltage kita dapat 48. Salah, input voltage 240. Ini salah lah kan? Okay, in yang ini salah ini. Input current is greater than output current. Cikgu. Output voltage dan secondary voltage sama ke? Output voltage dengan secondary voltage. Sama? Kenapa sama? Tak, saya tanya cikgu sama ke? Tak. Okay, ni kan kita dah kira tadi apa voltage primer 240 kan? Voltage sekunder dia dapat ini 48. Maksudnya dia apa ni? Voltage dia akan less, dia pakai step down ni. Step down 50 turns in the primary coil and 200 secondary. Ke salah kira ni? Kalau ikutkan dari ni 50 turns in primary, 250 turns pada secondary kan? So
you akan dapat pada voltage pada secondary mesti besar, betul tak? Sebab dia pakai step up transformer, betul? Ya, cikgu. Jadi voltage sekunder ni dia mesti melebihi nilai 240 lah. So C ke cikgu? C ke output voltage greater than input voltage? Output voltage. Oh, incorrect. Ni output voltage is greater than input voltage. From inside. Oh. Jawapan dia, sekejap. Answer dia B eh. Which of the following statement below is incorrect? Alternating current is produced at the secondary coil. Salah lah. Patutnya dia alternating current is produced at secondary coil. Betul lah kan? Ini betul kan? Okay, ni salah ni. Ini betul. Dia nak incorrect eh. Alternating current still akan terhasil pada secondary coil, betul. So output power is greater than input power. Jadi output power 200 output power katakan tadi voltage pada ni 240. Input power dia kita dia akan bergantung kepada ni kan. Input voltage dia. Jadi V sama dengan VI tadi. P sama dengan VI. Okey, katakan ni voltage, katakan voltage power primer. Okey, voltage primer kalau high maksudnya. Okey. Daripada sini senang kan cakap 50 turns pada primary, secondary dia 250 turns kan. Jadi secara general dia, dia akan hasilkan voltage pada secondary mesti high, betul tak? Daripada voltage primary kan, betul tak? Sebab dia menggunakan step up transformer. So voltage secondary output dia akan lebih besar daripada voltage primary. So automatiknya bila voltage secondary high, dia punya power sepatutnya pada secondary akan high, betul tak? Power secondary mesti lebih besar daripada power pada secondary primary. Jadi dekat sini apa dia punya kaitan yang cikgu dah cakap tadi? Output power is greater than input power. Ni betul tak? Sepatutnya output power dia betul ni. Okay, output voltage is greater than input voltage. Output voltage ni mesti betul. Okay, input current is greater than output current. Input current. P dengan I. Jadi kalau power pada secondary rendah, voltage pada secondary akan rendah juga. So input current apa answer dia? Apa dia punya ni solutionnya? Output power is greater than input power. Input current is greater than output current. Kalau katakan ini input kan, input. Jadi input current greater than output.
Nantilah ni nanti cikgu fikir dululah. Dah jam dah otak. Tadi dengar pokok. The efficiency of transmitting electrical power by cable through great distance can be improved by efficiency. Great distance. Masa transmission electrical melalui kabel tu dia perlu apa? Increase increase voltage, the voltage kan? Using thick cable. Using thick cable ni untuk apa? Resistance. Reduce dia punya resistance. Resistance, yeah. Yes, number 18. Which of the following action will not produce a deflection on the galvanometer? Ni solenoid ni magnet. The magnet is pushed into the solenoid, betul tak? Ni akan hasilkan kan? Akan hasilkan deflection, betul tak? Okay, no. Solenoid is moved towards the magnet. Akan hasilkan deflection juga, kan? Okay, both the magnet and solenoid move to the left at a speed of 0.2. Dua-dua tu digerakkan, boleh ke? Tak boleh kan? No. Jadi, yes, jadi yang sini dia tak akan hasilkan deflection lah pada galvanometer eh. Sebab kedua-dua tu digerakkan, okay. Dia salah satu. Okay, D pun the solenoid is moved away from the magnet. Lagilah tak boleh kan? Tak ada berlaku apa? Magnetic, cutting of magnetic field kan? Okay, 19. Diagram shows a compass placed near a current carrying solenoid. Okay, what will happen to the pointer of the compass if the current flowing through the solenoid is switched off? The diagram shows a compass placed near a current carrying a solenoid. What will happen to the pointer of the compass if the current flowing through the solenoid is switched off? Apa berlaku kepada compass ni? Okay, when the current is switched off. Apa jawapannya? A ke cikgu? Point to the left kalau ada current. Kalau ikutkan memang dia akan point to the right kan? A ke cikgu? A. Sebab bila dia tak ada current, so bermakna tak ada apa? Electric induced dalam ni kan? Dalam current, dalam wire ni betul tak? No electric induced lah. Jadi bila tu compass ni, jarum compass ni dia akan sentiasa menunjuk ke arah utara eh, north. Ni north ni. Bila dia kata kan no current, if the current flowing through the solenoid is switched off, maksudnya no current flow dalam ni. Jadi tak ada apa-apa wujudnya magnetic field pun tak ada dalam ni kan. Jadi compass ni dia automatic akan apa-apa pun jarum compass ni dia akan tunjukkan dia punya jarum tu ke arah north. Jadi point to the north pole lah. Okay, 20. Which of the following diagram shows correctly the direction and orientation of the magnetic field in the vicinity of a straight current carrying conductor? A, B macam tu. A macam ni. Ni straight wire kan?
Okay, jadi dia punya bentuk dia dengan direction dia macam mana? Okay, ini salah lah, betul tak? Antara ini ataupun ini. Dia akan hasilkan circular kan? Ha, ini salah. Okay, ini? Antara B dengan C. Current out. So yang ni nak kena guna? Right hand grip rule kan? Kita gripkan apa wire tu. So thumb tu akan menunjukkan arah current. Jadi kamu akan tengok dari atas, dia punya jari kamu dari atas, pusingan dia akan tunjukkan anti-clockwise ke? Ni. Anti-clockwise. Anti-clockwise. Jadi answer? B. B ya? Minus tu. Okay, number 21. The indeterminate the motion of a straight current carrying conductor in a permanent magnetic field, which of the following rule is used? Straight current carrying conductor in a permanent magnetic field. The answer is C. C. The Fleming's. Which of the following rules is used? In determine the motion. Fleming motion. Nak tahu apa, nak cari force dia kan? Fleming left hand. Fleming left hand. Nak tahu force. Okay, nombor 22. Diagram below shows a current carrying straight conductor in a magnetic field. Okay, in which direction will the conductor move? Yang ini kena guna Fleming left hand rule juga. Tengok jari masing-masing. Current ni tunjukkan current out of paper. Magnetic field not result, dia tunjuk ke sana. Dah. Ke cikgu? Apa? Into the paper ke? Into the paper. Boleh tak? Boleh cikgu. Ni current dia macam ni. Magnetic field dia not to sound. Ini knots kan? Ini knot, ini kena solve. So dia punya, bila kamu jadikan dia apa? Ni. So into paper boleh eh? Ni? Kena gerakkan jari tu. Okay. Number 23. Which of the following arrangement will produce the highest induced current in the solenoid? C. Dia akan bergantung. C. Kenapa C? Sebab yang lain semua dia tak produce induced current. Ni keluar. Ini. Okay. So 23. Ni. Okay. Ini ada juga kan? Dia bawa keluar. Ini tinggi. Tapi halaja dia 1. Yang ini dia bawa sana, yang ini dia bawa keluar. Maksudnya dua-dua bergerak ni. Nampak tak? Sekejap. The highest induced current in the solenoid. Ini digerakkan sana, ini digerak sana. Okay, stationary solenoid. Dia bawa masuk 1 amp je. Yang ini
dua-dua bergerak ni, yang ni ni tak boleh lah. Okey. Kalau kamu tengok ni kan, ini maksudnya kan kelajuan okey. Induced current akan dipengaruhi oleh dia punya relation motion kan. Jadi kalau tengok sini, relation motion solenoid ni gerak. Yang ini pun gerak. Jadi kelajuan dia dah bertambah berbanding dengan yang ini. Kan? Berbanding dengan C. Yang ini D ni memang tak boleh lah sebab dua-dua bergerak. Okey, jadi answer yang akan hasilkan highest induced current B lah. Betul? Okay, 24. What is the function of the commutator in a DC motor? Commutator dalam DC motor. A. To reverse the direction of the flow of current in the coil, isn't it? Okay. 25. The graph below shows the variation of the induced current of simple AC generator varies with time. Okay, what is the frequency of the rotation of the AC motor? Frequency formula apa? F equal to 1 over T kan? Jadi ini T tu diambil sampai sini lah, 1 complete oscillation kan? Ini time eh. Jadi 1 over 20. Berapa? 25. Frequency. Dan 50 Hz. One divide 20, 0.05 kan? Ya, cikgu. Ya, cikgu. Ini search lah. So answer dia bagi C. Salah ni kan, sepatutnya 0.05 Hz lah. Okay. Yeah. Okay, number 26. What happens to the magnitude of the output current in the step down transformer? Magnitude of the output current in the step down. Decreases kan? Step down eh. Okay, number 27. Oh sorry. Kejap. Current, dia nak output current. Kalau voltage ialah dia akan decrease, betul tak? Kalau current, output dia increase cikgu. Increase eh. Jangan confuse tau. Transformer ni function dia nak decrease or increasekan voltage. Jadi kalau ini step down transformer ni, output current dia akan decrease lah. Sepatutnya voltage dia akan decrease kan, voltage output dia. Tetapi current dia akan increase eh. Okay. Number 27, diagram shows a current carrying conductor in permanent magnetic field between two magnets. In which direction will the conductor be moved? Ni dot ni tunjukkan current out, isn't it? Current out. Tunjukkan gunakan, sekarang ni kamu nak tahu dia punya force eh. Force. Gunakan left hand, Fleming left hand rule. Current out, lepas tu north to south, di jari ni north to south, then you punya force ni akan macam mana? B ke cikgu? B. B ke D? B, boy. D tau.
cikgu. Okay, tengok. Ini dia, okay, current out ni, ni untuk current keluar kan. Current out. Lepas tu not to suck, dia punya jari yang kedua tu, not to suck. Jadi sepatutnya dia punya force tu mesti ke bawah lah, betul tak? Tengok. Okay. Okay, 28. The diagram shows a conductor connected to a galvanometer in between two permanent magnet. So the conductor is moved horizontally, that is from from magnet 1 to magnet 2 and back to magnet 1. What will happen to the pointer of the galvanometer? Magnet 1 to magnet 2, magnet 2 back to kepada magnet 1. Lain satu dia tak tunjukkan apa pole pun kat sini. Jadi kamu tak payah nak tentukan gunakan apa-apa apa force Fleming left hand rule. Pergi kepada konsep dia je. Apa? 28. Conductor is moved horizontal. Horizontal macam ni kan? Betul tak? Kalau horizontal tu maksudnya dia akan ada tak cutting magnetic flux? Tak. Dia parallel kan? Dia parallel dengan magnetic field kan? Yeah. So tak ada berlakunya the cutting of magnetic flux. Dia sepatutnya dia kena secara vertikal, betul tak? Dia nak potong ni, magnetic field ni. So, apa yang berlaku? D. D eh? Shows no deflection. Jadi, hati-hati sikit lah. Kena baca betul-betul dia punya soalan tu. Ni horizontal eh. Okay, 29. Diagram below shows an electrical circuit consisting of a few dry cell, a rheostat and a coil of wire. So a magnetic field is found to exist in the vicinity of the coil. Which of the following can increase the strength of the magnetic field? Macam mana nak tingkatkan lagi? 29. Ni, so, coil. Insert an iron core into the coil, betul tak? Kan? Increase the resistance, tak adalah, betul tak? Connect dry cell in parallel pun tak. Jadi jawapan A eh. Okay, 30. Diagram below shows an electron beam entering a magnetic field. In which direction will the electron beam be initially be deflected? Ni magnetic field. X tu menunjukkan electron. Number 30. Okay, dia sebenarnya kalau electron beam ni, ni kamu apa chapter 4 nanti. Okay, electron beam, electron dia akan bergerak ke arah macam ni kan. Tetapi current dia akan opposite. Current akan opposite motion dengan electron. Jadi current ni dia akan jadi keluar lah, maksudnya out of the paper macam ni. Out. Okay, out of paper. Magnetic field macam ni. Gunakan Fleming left hand rule juga ni. Okay. Out paper. Out paper. Magnetic field ni. Masuk. Masuk macam ni. Buka dulu. Jumpa ni. Onward. Okay. Ini keluar. Ke bawah. Ini akan jadi. Yang sedih dia eh. Ni tengok. Mana lead yang lead mana yang yang turun. Ikut ikut anak panah ni macam ni. Ni ke bawah.
Okay, nanti ni cikgu tunjukkan lagi masa chapter forward. Okay. Okay, number 31. Which of the following diagram shows the forces that acts on the two parallel current carrying conductors correctly? Forces at acts two parallel current carrying conductor. 31. Ini. Ini tak boleh lah kan? Current dengan force dia tak boleh. Ini kalau current arah yang sama, dia kena tengok ni. Apa tu? Ini current. Ini current. So, right hand grip rule. So, current tunjukkan thumb tu, tunjukkan ni. So, ini akan jadi ke arah ni. Ini akan jadi sini. Okey, jadi bila gabungan ni, okay, ini akan jadi macam ni. Ini akan jadi macam ni. Ini akan jadi sini. So dia punya force dia ni. Ini salah lah. Ini tak boleh juga. Okay. So resultant dia ke arah ni. Maksudnya force dia masih kalau ini. Okay, force dia akan arah macam ni lah. Okay, ini cikgu benda yang sama Ini current dia parallel yang sama, arah. Okay, jadi gunakan Fleming left hand rule. So dia punya force ni akan wujud ke sini, yang ini akan wujud macam ni. Okay. Jadi answer donkey. Okay, number 32. Which of the following statement is not true regarding the way to increase the strength of magnetic field produced by solenoid? Not true. Replace the direct current flowing as in the solenoid with alternating current. Nah, dia tak ada effect apa-apa kan? Okay, yang lain ni semua boleh increase electromagnet Yang ni tak boleh. Okay, 33. When a transformer with its primary coil is connected to 220 volt AC supply, the current in the primary. Ni kena kira ni. If the transformer is 80% efficient, what is the output voltage of the secondary coil? Ni kamu kena kira Answer number 33, boy. Okay, cuba kira. Gunakan efficiency dengan apa, yang ni dah dibagi VP dia. Ni dia bagi IP, ini IS kan? Okay, lepas tu ini efficiency dia dah bagi. Jadi kamu kiralah efficiency sama dengan power output. Maksudnya VS IS okay, over dengan VP IP times 100% times 100%. Jadi masukkan apa yang ada, 80 ni masukkan pada efficiency ni, EFM ni. Okay, efficiency. Then VS dah ada, tak ada kan? IS dah ada kat sini, masukkan. VP ada, IP pun dah ada, just substitute. Nanti kamu akan cari dia punya VS. Okay, kamu akan dapat VS dia. Okay, next number 34. Ni pun kena kira juga. Transformer lah, pasal transformer tadi. Cuba Okay, 34 answer boy. Okay, 35. When the bar magnet is moved towards the stationary solenoid as shown below, the pointer, the zero center deflects to the right. What will happen to the deflection of the commutator if the magnet is held stationary? Magnet ni dibiarkan
stationary and the solenoid is moved towards it. Bar magnet ni dia stationary kan, yang ni yang move kan. Apa berlaku kepada galvanometer? 35 A deflects to the right. Okay. Ni tadi, ni okay, kalau kita masukkan bar magnet ni, ni akan jadi knots kan. Ini akan knots, ini akan south. Pergi kepada hukum Lenz, Lenz law. Okay. Not south. Tetapi sekarang ni situation dia, dia bawakan ini bawa masuk dalam pula. Okay. Bawa masuk dalam. Jadi solenoid ni yang dipergerakkan ke dalam. Still deflects to the right jugalah. Dia akan deflect to the right. Okay, 36. Electric motor lift a 2 kilogram load. If the current of flowing, ni dia suruh cari efficiency motor lah. Sama juga kamu akan gunakan EFF tadi, efficiency kan. Power output, power bahagi dengan power input times 100%. So power output tu kamu boleh dapatkan daripada apa, kerja yang dilakukan untuk lift, motor ni lift dia punya load. Jadi formula dia gunakan MGH. MGH sebab dia melibatkan height kan. Jadi power input dia daripada motor lah 2 ampere times dengan 20 kan. Ni MGH. MGH bagi dengan VI. Okay. Times 100%. Okay. Okay, next number 37. In the making of electromagnet, which of the following combination? Apa dia? Untuk soalan tu, what is the answer? Answer dia E. Okay. Dapat tak? Dapat. Okay. 37 will produce strongest electromagnet. Coil. C. Okay. Jawapan dia C. Strongest kan? Coil mesti many lah. Many. Soft iron tu tak? Few ni tak boleh lah. Silver pun tak mau, tak boleh. Okay. Okay. 38. A long straight conductor is placed in between two permanent magnet as shown in the diagram below. Which of the following action will produce the greatest deflection of the pointer in the galvanometer? Number 38 yang akan produce greater deflection downwards, speed of movement fast kan. Ni tak boleh lah, yang A tak boleh, B kena tengok juga. Downward fast, downward slow pun tak boleh, sideway tak boleh lah kan. Ni yang tak boleh, dia secara melintang. Jadi B. Okay, 39. Satu lagi soalan. Magnet is moved towards coil insulated wire as shown below. In which direction does the coil try to move? Coil try to move. Dia kata dia punya ni dah ke arah kanan. Coil ni, maksudnya kita nak jadikan coil tu mesti digerakkan ke arah mana? Away ke? Towards ke? Away. Okay, betul. Away from magnet. Maksudnya kita kena jauhkan dia. Okay. 40. The diagram shows a simple transformer with multiple output. Okay, if an output voltage ni required, the load must be connected between the terminal. Okay. Apa tadi dah? If an output voltage of 120 volt is required, the load must be connected between the terminal yang mana? Ni kamu kena cuba jaya dah.
nak hasilkan 120 volt. Dia punya output. Maksudnya kamu kena combinekan W dengan X ke, sama ada X dengan Z ke, supaya mendapat dapat nilai output voltage dia 120. Okay? So tu kena kira kan. Jadi answer untuk dia 40 is B. Nanti cuba tengok W dengan Y. W dengan Y. Okay? Combination tu. Okay. Ini 600. Kena kira lah dulu eh. Okay. Okay, so far dah habis masa dah. Okay. Okay, jadi cikgu nak nanti kan you all cuba yang apa? Cikgu bagi answer lah untuk yang answer untuk structure tu. Okay, section B dengan section C punya ni. Okay. Tapi cikgu nak you all buat tau. Buat. Jangan kata nak minta jawapan je. Cikgu nak kamu buat lepas tu hand return pada cikgu dekat GC. Okay? Okay. Jadi siapa yang cikgu tanya tu dia nak jawapan tapi dia tak buat. Jadi cikgu tak adalah nak bagi. At least you all buat. Lepas tu baru cikgu bagi answer dia. Okay. Okay cikgu. Okay, teacher. Okay. Thank you, teacher. Okay, bye-bye. Thank you, teacher. Nanti kita akan chapter 4 lah. Thank you, cikgu. Thank you, cikgu. Kita dah nak sekolah balik hari Rabu. Minggu depan. Okay. Terima kasih. Okay, nanti cikgu nak apa ni? Nak